tadi in. Wah, alamak, aku lupa lah nak tukar. Ha? Apa ni? Top dia dua. Tawitari. Kanan. Ada cap kanan sana. Ada dah free ya. Top dia dua sial. Kau orang tak tahu aku kat mid eh. Semua kat dalam lagi eh. Bawah kanan. Bawah kanan. Ke kotak tu. Kotak tangga dekat tangga dia. Kanan kau ni. Allah. Eh sangkut. Oh tu. Repeat sangat. Headshot. Satu body. Bawah kanan dua. Hey. Middle eh, middle dorak. Middle kita eh. Top dorang, top kanan. Eh, hey, dekat middle eh. Lobby dia ada satu, lobby dia satu. Lobby pergi belakang kiri, belakang kiri. Kiri ma. Lobby kiri kau mah. Dah lepas, dah lepas keluar. Dia naik atas. Hati. Dua tu kanan tu kanan tak keluar. Dua. Leh satu, leh satu. Tapi aku boleh start kan anjing. Kan. Eh, dia ke bawah. La ilaha illallah. Dah betul lah aku tengok. Timing betul lah bahalul ni. Oh ini budak-budak bodoh memang kena kelep keluar masuk lah kan. Top lagi dah. Eh, betul lah. Top kiri. Low. Nampak. Babi low. HP 1 kat top. Eh, kat top tu tak kill lagi tu. Alah, kat top lagi. Kat top lagi. Haa. Ada. Mati. Top dia. Top dia tengah. Eh, bottom left diorang. Ada di satu kanan mah. Kanan. Shot kanan dalam square dia. Babi lah stuck memang pukimak anak sundal betul lah babi ni. Kanan. Eh belah kiri satu, lobby di belah kiri. Dekat dengan top mid satu, lobby belah kiri satu. Top tengah. Trap. Bawah mid, lobby kita. Dua masuk dalam lah, lobby kita. Di depan kau ni. Dah. Tok kanan ni. Belah kiri. Lobby belah kiri. Dia nak keluar. Ada kat belakang tiang tu. Ada kat dinding. Mati.
Eh, top kanan, top kanan tu. Satu nak keluar. Satu lagi tengah. Lebih-lebih tengah. Lebih tengah dia. Kat body aku. Lagi kiri. Ini atas. Top kiri kita. Allah, dah boleh keluar begitu pula. Sudah. Wah, pergi. Flag, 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 flag. Mati. Top kita ada satu lagi, eh. Top kiri ada satu. Mati. Top tengah dia. Eh, lobby tengah dia. Yeah. Itu bawah. Mr. Blue. Patah balik, dia patah balik. Eh, bottom left. Bottom left kita. Eh, dorang dah keluar. Bottom left lagi. Ah, bang, tak. Mati. Satu lagi. Di tengah. Alah, one more, one more tengah. Top right diorang. Double kill. Tengah ni. Tunnel. Top ni. Abi lompat lubang tak lepas pula anak anjing. Eh, flag datang eh, flag datang eh. Flag datang, flag datang, flag datang. Lebih kanan, lebih kanan kita. Ini satu, kanan. Hey, dekat kita dah masuk, Sial. Dapat body aku. Kena top. Top kita belah kiri, ya. Top kita belah kiri, ada satu. Okay. Tengah satu, eh. Ada diri tu. Eh, bagi pedih yang nak anjing. Tak mentang pakai sista. Dia tu bawah. Dia tu bawah, dia bawah. Ah. Top kiri dia. Top kiri kita. Tak boleh lah. Flag taken, objective failed. Tak boleh sampai. Okay. Wah, gitu je headshot. Grand kill. Mana? Headshot. Excellent. Tengah, tengah, lobby dia. Wah, berdiri, baby. Kiri, kiri. Mana? Kiri, kiri, dua. Kiri, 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 dua. Lobby kiri, dua, dua, dua. Dua, dua. Nice. Yes, bravo. Eh, square dorang, lobby dorang, lobby dorang. Yes. Ada lagi kan tempat tadi, dia kill aku tadi. Agak kotak tu, agak kotak tu ada kan. Kiri, kiri, kiri. Kiri lobby. Dekat body aku, kiri, kiri kita. Batu kiri. Naya. Tak, tak, Naya. Tak, tak, bawah, bawah, bawah. Dekat kiri.
Ada kat kiri eh. Mat, satu mati. Kiri bos. Alah. Nice. Jaga flag eh. Eh, batal eh, batal eh. Sebab nampak. Eh, babi. Tunggu shot je. Lobby dia. Lobby, lobby ni ambil. Lobby kiri. Okay, mau, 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 mau. Lobby kiri, lobby kiri. Nice job.